Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum wa wala. Bi sabri wa yassir amri wa uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Qala Allah ta'ala fi al-Qur'an al-Karim: "Kitabun anzalnahu lakum wa la kafartum fi kitabil jadid." Sadaqallahu al-'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah di semangat yang berbahagia dari ini, sahabat saya yang berbahagia semua, juga kepada pelaku miskin, sahabat saya yang bawa ke sini, izin dapat berhimpun pada malam ini untuk sama-sama kita membawa kembali pengetahuan dan pemahaman kita tentang Allah. Salam salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kemudian para sahabat beliau. Kita memohon kepada Allah sekalian para ulama yang berada dalam ini dan para ulama yang berada dalam ini dan mereka yang tak tinggal juga dari sebut-sebut berbagai keadaan yang ada sama kita. Alhamdulillah yang sangat bersyukur. Mudah-mudahan Allah berikan kebaikan kepada kita, diberikan keterbukaan ilmu dan keyakinan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kita jalan kebenaran untuk kita mencapai kepada Allah Subhanahu wa taala dan kehidupan kita khususnya pada Ramadan sampai menjelang Natal ini. Alhamdulillah, bila mana kita berbicara tentang Ramadan, Ramadan adalah merupakan penghulu kepada sekalian bulan. Sebagaimana kita lihat, kalau pada seminggu itu ada penghulunya, yaitu hari Jumaat, maka begitulah Ramadan yang merupakan penghulu kepada sekalian bulan yang Allah Ta'ala muliakan. Karena padanya itu adanya syam, adanya qiyam, adanya di waktu itu dalam bulan Ramadan itu tilawatul Quran, adanya Lailatul Qadar, adanya sedekah, zakat dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quran, dalam surah Al-Baqarah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus-shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan bagi kamu itu berpuasa sebagaimana diwajibkan bagi orang-orang yang sebelum kamu itu berpuasa, agar kamu itu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita membicarakan tentang puasa, maka puasa ini adalah merupakan satu amalan yang
sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amal ibn Adam lahu illa shaum fa innahu li wa ana ajzi bihi, atau kama qala. Setiap amalan anak Adam itu adalah kembali kepada orang yang mengamalkan itu ataupun yang melaksanakan itu, kecuali puasa. Dan sesungguhnya puasa itu adalah untuk aku, dan aku sendirilah yang akan mengganjarkannya. Jadi dalam banyak perkara kalau kita lihat Allah menyatakan semua amalan itu kembali kepada kita, kecuali puasa. As-sawmi wa ana ajzi bihi, puasa itu untuk aku dan aku yang memberikan ganjaran kepada. Dalam hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Barang siapa yang mendirikan Ramadan iman wa ihtisaban, secara beriman dan juga mengharapkan akan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan baginya itu dosa-dosa yang sebelumnya itu. Maka disinilah kalau kita lihatkan, Masya Allah, Ramadan adalah merupakan satu bulan yang penuh dengan barakah, yang penuh dengan kebaikan, yang penuh dengan keampunan dari Allah Subhanahu wa taala, yang dengannya itu menjadi wasilah bagi kita untuk kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah riwayat disebutkan bahawa pada Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala memuliakan kerana beberapa perkara. Dikatakan bahawa sesungguhnya dalam Ramadan itu di antara perkara yang utama ialah apabila datangnya Ramadan itu Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunan kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang inginkan keampunan dari Allah. Dan dikatakan idza kana awal lailatul min Ramadan yanzurullahu ilaihi bi rahmah. Yang dah sampai saja bulan Ramadan, maka di waktu itu Allah Subhanahu wa taala memandang akan wajah manusia ataupun hamba-hamba Allah taala itu dengan rahmat Allah. Wa man nadhara Allah ilaihi bi rahmah la yu'adzibuhu ba'dahu abadan. Yang kalau Allah taala itu memandangkan wajah hamba Allah taala itu dengan rahmat, maka Allah Subhanahu wa taala akan azab hambanya itu selama-lamanya. Jadi bila datang Ramadan, sebenarnya ini adalah merupakan bulan rahmat. Dan kemudiannya dikatakan yang kedua ni, pada bulan Ramadan ini istimewanya adalah kerana ya'murullahu ta'ala al-malaikata bil istighfar ilaihi, istighfar lahum. Dan bila datang bulan Ramadan, Allah SWT memerintahkan bagi para malaikatnya sekalian yang berada di langit ataupun di bumi untuk memberikan istighfar kepada orang-orang yang menjalani puasa dalam bulan Ramadan. Karena itu dikatakan juga bulan Ramadan ini bulan maghfirah, sedangkan bulan rahmat dia merupakan bulan maghfirah, bulan keampunan. Karena bagi barang siapa yang inginkan keampunan Allah Ta'ala, dalam bulan ini dibukakan seluas-luasnya pintu keampunan Allah Ta'ala bagi hamba-hambanya yang bertaubat kepadanya, yang kembali kepadanya, yang inginkan kemaafan dari Allah Subhanahu wa taala.
Dan ketiganya dikatakan bahawa istimewa Ramadan itu kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala telah membukakan pintu syurga itu seluas-luas, sehingga dikatakan bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala berkata kepada syurga, Allah menyatakan ittakhidhi zinatan, dan ambillah segala bentuk perhiasan, dan sesungguhnya engkau akan disiapkan untuk hamba-hamba-Ku kata Allah. Maka ini di antara perkara yang cukup mulia bagi barang siapa yang mendirikan Ramadan itu dengan puasa yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala menyediakan baginya itu juga. Dan kemudian disebutkan lagi yang keempatnya, kemudian Ramadan itu kerana apa? Kerana sesungguhnya apa saja yang dilakukan oleh orang yang berpuasa di Ramadan itu dikirakan sebagai ibadah. Kata tidur sekalipun dikirakan sebagai ibadah. Apa yang menjadi kebiasaan padanya itu, yang kalau pada bulan lain itu tidak dikirakan sebagai ibadah, dikirakan Ramadan itu ibadah. Sekarang perkara ini tidak melanggar akan syarat. Hatta dikatakan inna ra'ihah ta'am as-sha'im atyabu inda Allahi min rihil misk. Hatta dikatakan bauan yang keluar daripada mulut orang yang berpuasa itu lebih harum padanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada bau kasut. Jadi ini di antara kelebihan Ramadan. Dan semestinya bila mana di hujung Ramadan itu, di antara keistimewaan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyediakan bagi hamba-hamba Allah Ta'ala itu akan satu malam. Yang malam itu adalah merupakan lebih baik itu daripada 1000 bulan. Yang kita tahu itu adalah merupakan malam Al-Qadar yang tidak ada pada bulan-bulan yang lain melainkan bulan Ramadan. Dan pada malam itu Allah mengampunkan hamba-hambanya yang mengharapkan keampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini kalau kita dapat lihat di antara kelebihan-kelebihan Ramadan. Yang kalau kita dapat lihat di antara perkara-perkara yang menggalakkan kepada kita untuk kita itu membuat persiapan dalam menghadapi bulan Ramadan. Setengah para ulama, sama Syekh Al-Fatani dan kitab Majmu'ul Fawaid, menyatakan bahawa Ramadan itu keistimewaannya terletak pada huruf-huruf dalam perkataan Ramadan, di mana Ramadan itu ada 5 huruf: Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Ra, rahmatullah, ridwanullah, yang dikatakan rahmat Allah Ta'ala dan juga keridhaan. Jadi keistimewaan Ramadan yang pertama sekali pada huruf Ra-nya itu ridwanullah, rahmatullah. Yang mana keredaan Allah Ta'ala itu sangat luas pada mereka yang mendirikan ibadah di bulan Ramadan, khusus dengan puasa. Bagaimana yang disebutkan tadi, bahawa sesungguhnya pada bulan Ramadan apabila masuk di bulan Ramadan, di waktu itu dibuka akan pintu syurga, ditutup pintu-pintu neraka, diikat segala syaitan. Yang dengan itu untuk memudahkan bagi hamba-hamba Allah Ta'ala itu untuk mencapai akan darjat ketakwaan di Allah Ta'ala. Jadi kemuliaan Ramadan itu yang pertama sekali di dalam itu ada ridwan Allah, ada rahmat Allah. Ada pun yang kedua, Mim, itu adalah mahabbatullah,
kecintaan Allah bagi orang yang berpuasa. Sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada hamba-hamba itu kecintaan untuk mencintai Allah. Shaim farhatan. Bagi orang yang berpuasa itu dia ada dua kegembiraan. Farhatan indal iftar, farhatan indal. Yang pertama, kegembiraannya ketika mana dia berbuka puasa. Kita kalau buka puasa, insya Allah kita sesuatu. Di waktu kita nak berbuka puasa, kita akan ada satu perasaan di mana kita akan sesuatu dengan satu suasana yang sebenarnya perkara itu sama tahun kita lalui. Tapi setiap kali kita lalui, kita akan diberikan keselamatan oleh Allah. Untuk kita berkumpul sama keluarga kita, berkumpul dengan anak, isteri kita, berkumpul dengan keluarga kita, untuk kita meraihkan puasa kita pada hari tersebut, untuk kita bersyukur selama mana kita berlapar daripada awal pagi tadi. Sehinggalah ketika mana kita merasakan irisan air yang masuk ke mulut kita, kita rasakan buah kurma yang masuk ke mulut kita, ataupun makanan yang pertama masuk ke mulut kita, selama mana kita berlapar pada panjang-panjang hari itu, kita akan rasa syukur. Dan rasa syukur itulah yang sebenarnya Allah ganjarkan dengan kebaikan, dan Allah berikan kepada kita kegembiraan. Dan ini akan kita dapat lihat dalam mahabbatullah. Allah cinta kepada kita, Allah berikan nikmat kepada kita. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in adzabi lasyadid. Kalau kamu syukur kepada nikmat Allah, Allah akan berikan kepada kamu tambahan nikmat. Yang kalau kamu kufur dengan nikmat Allah Taala, maka azab Allah Taala itu amat pedih. Maka inilah bendanya yang kita melihat dalam kegembiraan kita menyambut Ramadan, di atas rahmat dan kasih Allah Subhanahu wa taala. Dan di situ juga Allah memberikan kepada kita itu rasa kasih kepada hamba-hamba Allah Taala yang lain yang tidak merasai akan nikmat tersebut. Maka ini adalah merupakan satu perasaan yang hanya orang yang tahu saja akan kecintaan itu yang dapat merasai dan dapat merasakan. Jadi mahabbatullah adalah merupakan satu perkara yang Allah beri kepada kita untuk kita mencari Allah. Dan di situ Allah juga, Nabi SAW menyatakan juga dalam hal tersebut, kegembiraan yang kedua ini bukan sekadar kegembiraan kita berbuka puasa, tetapi indah ru'yah. Itu kegembiraan kita ketika mana kita itu, ada setengah ulama mengatakan indah ru'yah hilal, indah ru'yah hilal, yaitu ketika mana kita melihat akan bulan Syawal. Tetapi ada ulama menyatakan bahawa indah ru'yah hilal, ketika mana kita melihat Allah Ta'ala nanti di akhirat. Sebab ini akan kita bicarakan perkara apa yang kita kena buat dengan bulan Ramadan ini. Kalau pada Allah Ta'ala itu, dia Ramadan itu Ridwan Allah, rahmatullah, li mahabbatullah, kecintaan Allah Ta'ala pada kita. Maka dengan kecintaan itu kita nampak dunia ini penuh dengan kasih sayang Allah, dan kita syukur pada kita. Mudah-mudahan dengan itu Allah tambah kepada kita akan nikmat dan rahmat tersebut. Kemudian huruf yang ketiga, Dhamanullah. Dhamanullah artinya jaminan Allah Ta'ala. Jaminan Allah Ta'ala bagi orang yang mana berpuasa dengan kebaikan, yang berpuasa dengan keikhlasan, maka Allah akan ganjarkan mereka itu dengan ganjaran yang berlipat kali ganda. Allah akan berikan kepada mereka itu, Masya Allah, ganjaran yang tidak boleh kita fikirkan. Cuba kita lihat saja apa yang Allah Ta'ala sebut di dalam Surah Al-Qadar berkenaan dengan Lailatul Qadar, ketika mana kita dapat melaksanakan ibadah pada malam tersebut, yang ganjarannya itu khairun min alfi syahr. Yang ganjarannya itu lebih daripada 1000 bulan. Yang kalau kita nak kirakan dengan hari-hari yang dapat kita kira, maka 1000 bulan itu lebih kurang 83 tahun, 84 tahun. Dengan satu malam kita beribadah kepada Allah Ta'ala, dengan satu malam kita sejamkan mata kita untuk kita ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah boleh bagi dan kadar yang begitu. Dan itu daripada doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kasihnya Allah Ta'ala dengan kita, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, apabila kita melakukan ibadah bulan Ramadan, Allah akan tambah lagi. Dan itu jaminan Allah. Dan Allah Subhanahu wa taala jamin bagi orang yang berpuasa dengan keadaan yang ikhlas, as-shaum li wa ana ajzi bihi. Puasa itu untuk aku dan aku yang berikan pahala bagi.
Allah jamin. Dan mereka yang Allah Ta'ala berikan rahmat, Allah jamin juga al-ithqa min an-nar, yang mereka itu akan diselamatkan daripada neraka. Diselamatkan mereka itu daripada segala perkara yang merosakkan kita di dalam ibadat kita dalam bulan Ramadan. Maka itu dhad yang kalau kita lihat dhaman Allah ataupun jaminan Allah Ta'ala. Adapun alif, maka alif itu mewakili ulfatullah. Ulfatullah itu maksudnya ulfah yang jinayah, maksudnya lembutnya Allah Ta'ala itu dengan dia. Maha lembut Allah Ta'ala itu dengan hamba-hamba daripada mereka-mereka yang melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apabila seseorang itu melakukan ibadah dalam Ramadan, Allah bagi hatinya lembut. Bila tengok manusia, walaupun kita lihat dalam hal ini ya, mungkin susah juga di puncak setiawasa ini kita nampak orang yang mungkin tidak berkemampuan, tapi mungkin ada di tempat yang lain orang-orang yang tidak berkemampuan. Yang kalau kita lihat mungkin sahabat-sahabat kita di Syria, mungkin sahabat-sahabat kita di Palestin, mungkin sahabat-sahabat kita di Rohingya, bangsa Rohingya di Myanmar seumpama, yang mereka itu ditekan sama kami, yang mereka itu ditinggirkan sama kami, dizalimi mereka. Maka bagi kita yang apabila menjalani akan tarbiyah puasa ini, hati kita akan hidup. Sebab itu Nabi SAW dalam sebuah hadis menyatakan, bukan daripada golongan kami, kata Nabi, mereka yang tidak mengambil peduli tentang hal ehwal kaum muslimin. Maka di sinilah kita akan rasa lembut hati, kita akan rasa kesian, dan di waktu itu akan menggerakkan hati kita untuk infak, untuk sedekah, untuk kita membina kekuatan kita dengan mengeluarkan harta kita daripada apa yang kita mampu untuk kita berikan kepada mereka. Dan semua itu tarbiyahnya berpuasa. Atau orang yang berpuasa ini banyak kelebihannya, di antaranya selain daripada dia itu mendapat ganjaran yang begitu tinggi di sisi Allah Ta'ala, Allah ada proses hati untuk dimasukkan pada hikmah. Itu orang yang telah berpuasa dengan benar dan ikhlas selama 40 hari. Selama 40 hari, Ramadan tak bolehlah, Ramadan 30 hari saja, tapi nak sambung lepas daripada raya itu, bolehlah kan? 40 hari. Maka kata para ulama, pasti Allah Ta'ala akan letakkan pada hati itu hikmah. Dan puasa ini, kalau kita lihat, dia bukan hanya pada agama Islam saja, tapi dia ada pada agama-agama yang lain. Sebab itu dalam ayat mengatakan, ya alladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Wahai orang beriman, diwajibkan kepada kamu untuk berpuasa seumpama diwajibkan kepada orang yang sebelum kamu berpuasa. Maksudnya syarat puasa ini ada pada semua orang. Kata kalau kita tengok agama yang batil sekalipun, dalam Hinduism, dalam Buddhism, Taoism, mereka juga ada puasa. Malah kalau orang yang nak menuntut ilmu batin pun, ilmu sesat pun, dia kena puasa. Pati gini, ya, dia kena pati gini, dahsyat. Sebab itu Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menyatakan dalam kitab Ihya, malu kamu wahai manusia yang bernama Islam, yang mengaku orang mukmin, yang kamu tidak boleh berpuasa di siang hari, tak boleh bangun untuk tahajud malam hari. Sedangkan bangsa-bangsa yang lain, ada orang yang lain, mereka itu berjaga malam, berpuasa di siang hari, kerana agama yang batil dan sesuatu yang tidak ada nilai sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mereka juga kalau kita lihat nak mengejar akan ketinggian rohani di sisi agama mereka, mereka berpuasa. Jadi disitulah kalau kita lihat, Masya Allah, sebenarnya pada setiap agama, setiap keadaan dia ada puasa-puasa. Cuma puasa kita alhamdulillah merupakan puasa
yang disyariatkan, maka dalam hal ini kita mengikut apa yang disyariatkan kepada kita untuk itu maksud la'allakum tattaqun, supaya kamu itu bertakwa. Ketika kita bicara tentang takwa, sebab tujuan puasa adalah untuk memproses diri kita akan menjadi orang yang bertakwa. Baik. Jadi Allah jamin bagi orang yang berpuasa itu dengan ketakwaan. La'allakum tattaqun. Dan itulah jaminan Allah, orang yang bertakwa Allah akan selamatkan dia daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu pada dhahir. Allah. Kemudian pada nun. Dha, mim, dha, alif. Alif ini dah sudah kita alif. Ulfatullah, jinak, hati. Dha dah sudah ada. Akhir sekali nun. Yang kelima adalah nun yang mewakili nur Allah, cahaya Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah Subhanahu wa taala meletakkan dalam bulan Ramadan ini cahaya, hidayah, petunjuk, yaitu Allah turunkan kepadanya itu Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan lin-nas. Yang Allah turunkan kepada Ramadan itu cahaya, yaitu Al-Quran. Yang dengannya itu dapat menunjuk manusia kepada jalan kepada Allah. Jadi jelas kepada kita bila nak melihat kehebatan dan keagungan bulan Ramadan ini, cukup hanya dengan kita melihat dengan huruf-huruf yang diletakkan pada Ramadan itu. Ridwanullah, rahmatullah, mahabbatullah, dhamanullah. Kemudian ulfatullah dan nurullah. Kelima perkara ini sebenarnya Allah letakkan pada kita untuk keselamatan kita dalam bulan Ramadan. Dengan perkara-perkara yang lain itu lebih-lebih lagi lah. Pada hari ini Nabi SAW menceritakan kehebatan dan keagungan bulan ini, bulan Ramadan. Jadi begitu Allah menyediakan bulan ini untuk kita. Untuk apa Allah sediakan bulan ini? Tak lain tak bukan la'allakum tattaqun. Untuk kita itu menjadi orang yang bertakwa. Baik. Apa itu takwa? Bila mana kita melihat perkataan takwa itu, maka takwa ini dia ada 4 huruf yang guna. Pertama ta, yang kedua qaf, yang kedua waw, dan kemudiannya alif maksurah, ya, alif. Jadi bila Allah Ta'ala siapkan bulan Ramadan itu dengan rahmatnya, dengan mahabbahnya, dengan jaminannya dalam Allah, ya, dengan ulfahnya, dan juga dengan nurnya, maka kita dalam bulan Ramadan itu kita kena siapkan diri kita dengan takwa. Apa dia takwa? Kita ambil 4 kesimpulan. Pertama, taubat. Ya. Yang kedua, qanaah. Yang ketiganya wara. Dan yang keempatnya alif, ikhlas. Ya. 4 sifat ini bisa diberikan. Pertama, takwa. Pertamanya, taubat. Apa yang dimaksudkan dengan taubat? Bila mana kita nak menjadi baik sebenarnya, Allah Subhanahu wa taala akan ilhamkan pada hati kita ni satu kesedaran. Allah akan berikan pada hati kita ini satu perasaan, yaitu perasaan nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala.
Maka bila kita katakan kembali kepada Allah Ta'ala itu, rujuk ila Allah itu, maka ini yang kita namakan sebagai taubat. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan bahawa at-taibu min dzambi kama la dzamba. Seorang yang bertaubat daripada dosanya seolah-olah dia macam tidak berdosa. Dalam suatu Ali Imran Allah menyatakan walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarallahu fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Barang siapa yang melakukan dosa-dosa di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang melakukan fahisyah ataupun yang menzalimi diri, kemudian dia teringat kepada Allah Ta'ala dan kemudian diminta kepada Allah Ta'ala keampunan, maka Allah Subhanahu wa taala ampunkan dia. Kerana Allah tahu siapa lagi yang nak ampunkan dia melainkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sememangnya rahmat Allah Ta'ala yang sangat terbuka luas bagi orang yang Allah tutuskan pada hatinya itu untuk bertaubat kepada dia. Jadi bila sampai bulan Ramadan, di antara perkara yang kita kena buat untuk melatih diri kita mendapat 5 perkara yang kita sebutkan tadi: ridwanullah, rahmatullah, mahabbatullah, dhamanullah, ulfatullah, dan juga untuk dapatkan doa Allah. Syaratnya taubat. Syaratnya mesti taubat. Kerana apabila seseorang itu bertaubat, maka di waktu itulah baru akan terbukanya bagi dia itu hakikat siapa dia sebenarnya, yaitu hamba Allah yang banyak dosa, hamba Allah yang sangat inginkan kepada kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka syaratnya taubat. Dalam sebuah hadis qudsi Allah menyatakan, hadis yang kita belajar dalam kitab yang sebelumnya, Allah menyatakan dalam sebuah hadis qudsi, ya ibadi kullukum tahja'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dzunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Wahai sekalian hambaku, aku tahu kamu itu semua dalam keadaan berdosa, setiap pagi dan petang, setiap hari dan juga setiap malam. Maka minta ampunlah kepadaku, nanti akan aku ampunkan kamu. Siapa ada orang yang tak pernah membuat dosa kecuali para nabi dan rasul? Siapa ada orang yang boleh mengatakan yang diri itu bersih daripada dosa? Hatta baginda Nabi SAW juga, walaupun dia tidak berdosa, tetapi dia tetap beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari itu paling tidak 70 kali. Jadi untuk mendapatkan rahmat Allah, mendapatkan kecintaan Allah, jaminan Allah, kelembutan Allah Ta'ala, cahaya Allah Ta'ala, itu taubat. Maka ini benda yang kita kena buat setiap hari dan setiap detik. Bukan kata saja masuk bulan Ramadan, tetapi setiap hari dan setiap detik. Lebih-lebih lagi ketika mana masuk bulan Ramadan, yang kita tahu bulan Ramadan itu penuh dengan keberkatan. Yang pertama kita dapat taubat kepada Allah. Dan persiapan yang kita buat bukan persiapan sahur nak makan apa. Kita bertanya ke orang rumah kita, belum masih dah beli ke belum? Kan sedap kan? Makan pagi-pagi waktu sahur, telur masin dengan masak kicap kan? Telur goreng masak kicap, ingat zaman waktu tu kecil dulu kan? Bukan itu persiapannya. Ataupun persiapan baju-baju baru. Sebab hari ni dah ada orang yang memang dah malas nak shopping. Waktu bulan puasa, sebelum bulan puasa, hari belum sampai lagi, sebelum bulan puasa dah siap beli barang lagi. Gaya punya semangat yang tak lagi nak membuat persiapan pun. Jadi itu bukan persiapan yang sebenarnya. Kata pada majlis kita pada malam ini, persiapan yang kita buat, mari kita makan, Masya Allah. Kita tak tahulah isi minyak ke, isi lemak ke, siapa ke, Itu persiapan yang kita katakan nak menyambut Ramadan. Tapi sebenarnya, apakah persiapan kita? Persiapan kita adalah jiwa, hamba kita kepada Allah. Sebab lepas ini kita akan ceritakan sebenarnya apa yang menjadi hakikat dalam Ramadan ini.
Jadi persiapan kita sebenarnya jiwa kehambaan, dan jiwa kehambaan itu dimulakan dengan taubat kepada Allah. Tahu. Yang keduanya qaf. Apa itu qaf? Qanaah. Apa dikatakan qanaah? Qanaah ini bermaksud cukup dengan apa yang ada. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kita lihat hidupnya, masya Allah, cukup dengan apa yang ada. Nabi balik waktu lepas sembahyang subuh ke rumahnya, bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, ya Humairah, apakah yang ada pada hari ini untuk kita makan? Aisyah kata, ya Rasulullah, tak ada apa-apa yang kita masak pada hari ini. Kerana memang tak ada apa pun nak dimasak. Rasulullah kata, cukuplah kita puasa. Itu qanaah Nabi. Cukup dengan apa yang ada. Kalau kita mesti kita masak, sedangkan kita nak makan, mulalah dari muka muncung. Orang kata apa? Tarik muka 14. Malah kita dengan orang rumah kita. Sedangkan Nabi SAW tidak ada orang kata apa kita. Rata je Nabi SAW dengan keadaan ini. Sehingga kan kalau kita lihat Sayyidina Ja'far Barzani menukilkan dalam kitabnya Maulid Barzani, menyatakan wa yaqsidu ala batnihi ajra min al-ju'i wa qad utiya ma fatihan hadari al-ardiyah. Rasul ikat perutnya dengan batu, sedangkan di tangannya itu terdapat kunci-kunci perbendaharaan langit dan bumi. Bayangkan Nabi SAW kalau dia nak saja gunung Uhud itu jadi emas, dia doa dia, Allah boleh bagi kan? Tapi Nabi tidak mahu begitu mudah keluarganya dan juga sahabat untuk mendapat kemudahan. Maka ini yang dikatakan satu sifat yang ada pada Nabi, ini cukup dengan apa yang ada. Wal akhiratu khairun liman ittaqa. Dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik daripada orang yang bertakwa. Jadi dalam bulan puasa, apabila kita nak mendapatkan 5 benda yang disebutkan dalam arti kata Ramadan, perkara yang kedua selepas taubat apa dia? Syukur dengan apa yang ada. Qanaah, cukup dengan sekadar. Ya kalau Allah nak bagi lebih lah. Kalau Allah tak nak, Allah Taala takdir kita tak dapat. Kita redha dengan takdir Allah. Orang yang paling bahagia dalam hidupnya ialah orang yang berdamai dengan jiwa. Sekarang duduk di bawah takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang paling bahagia hidup di atas muka bumi ini ialah orang yang berdamai dengan jiwa. Jiwanya tidak bergelojak nak melihat apa yang ada di tengah orang lain untuk diambilnya. Hatinya tenang dengan Allah kerana dia duduk di bawah takdir Allah. Maka ini orang yang qanaah. Dan dengan qanaah ini sebenarnya Allah buka kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu berbagai-bagai kelebihan dan kemuliaan. Allah buka pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu rahsia kerajaan yang begitu besar, hasil daripada mengutamakan akhirat berbanding dunia. Jadi ini satu perkara yang kita kena amalkan. Dalam kita nak menyambut Ramadan, qanaah itu kena. Jadi tak adalah nanti bila kita pergi ke pasar Ramadan, tengok saja makanan-makanan di pasar Ramadan, tengok saja air yang berwarna-warni di pasar Ramadan, sampai tak cukup tangan kita nak pegang tali plastik. Bila qanaah ni ada, kita tenang. Tengok apa yang ada itu betul. Tak salah, bukan kata salah, tapi nak mencapai maqam takwa yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam hal ini Imam Ghazali mengatakan bahawa puasa itu ada 3 tahapan. Satu tahap orang awam, yang kedua tahap orang saleh, yang ketiganya tahap orang muqarrab. Macam mana puasanya tahap orang awam? Tahap orang awam ni dia puasa menahan dirinya itu daripada makanan, daripada terbit matahari sampainya daripada
awalnya itu sampai akhir waktu turun matahari. Terbitnya fajar sampai turunnya matahari. Ini puasa orang awam. Sedangkan tak dijaga matanya, telinganya, hidungnya, tangan, kakinya, tak dijaga semua. Jadi puasa orang awam ini, dia puasa sekarang orang itu lapangkan diri, menahan lapangkan dahaga, tak boleh makan. Sedangkan hati kita betul-betul dijaga untuk dihadapkan kepada Allah. Orang begini diisyaratkan oleh Nabi SAW dalam sebuah hadis dari Nabi Muhammad, "Kam min sha'imin laisa lahu min siyami illa ju'al arsh." Berbanyak orang yang mana dia berpuasa tidak dapat apa-apa dari puasanya melainkan lapang dada. Jadi tahap pertama kata Imam Ghazali. Mungkin pahalanya itu dapat alhamdulillah, tapi tak dapat untuk meningkatkan derajat insya-Allah. Adapun puasa orang saleh macam mana? Puasa orang saleh kata Imam Ghazali rahimahullah taala itu puasanya bukan sekadar dia menahan lapar dan dahaga sejak daripada terbitnya fajar sampai buruknya matahari, tapi dia menjaga semua anggota tubuhnya. Matanya daripada perkara yang sia-sia, telinganya daripada mendengar perkara yang sia-sia, mulutnya daripada dimanfaatkan berkata yang sia-sia atau satu yang dia mengundang dosa. Seluruh anggotanya, tangan, kaki, semua dia jaga demi untuk mendapatkan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang beginilah yang dikatakan puasanya itu yang baginya untuk Allah, dan Allah yang akan membalaskan pahala puasa tersebut. Jadi puasa orang saleh. Jadi kalau kita nak capai puasa orang saleh ini, kita jaga 7 anggota kita: mata, telinga, mulut, hidung, 2 tangan, perut, kemaluan, kaki. Jaga semua. Yang paling penting jaga nafsu. Kadang-kadang zahir kita boleh jaga dalam keadaan yang kita keraskan ini, tapi kadang fikiran gitu, hati gitu. Ya itu kita kena jaga. Sebab apa? Sebab nak mencapai derajat sebenar-benar puasa, paling tidak kita kena puasa secara puasa yang masalah. Adapun yang ketiga dinamakan sebagai puasa orang yang muqarrabin. Orang muqarrabin ialah orang yang lebih tinggi derajatnya daripada orang saleh. Orang muqarrabin ini orang yang derajatnya wali Allah. Mereka ni dia tak macam orang saleh. Orang saleh ni bila sampai bulan puasa baru dia bersedia untuk melakukan penambahbaikan dalam amalan. Orang muqarrabin daripada awal tahun ini, setiap masa, setiap ketika, setiap helaan nafasnya, dia sentiasa melihat hal keadaan Allah Subhanahu Wa Taala. Orang muqarrabin ini kalau dilihat pada perkataannya, pernah ada satu perkataan dikatakan bagi orang saleh, bagi orang awam itu Lailatul Qadar itu pada malam-malam terakhir, 10 malam terakhir di bulan Ramadan. Adapun bagi kami tiap-tiap malam Lailatul Qadar. Jadi orang muqarrabin ini orang yang derajat tinggi, para wali. Jadi kita nak sampai Ramadan barulah kita sibuk dengan persiapan itu, persiapan ini, tazkirah sana, tazkirah sini, bincang nak 8 ke nak 20. Jadi itu orang awam. Adapun orang muqarrabin tidak gitu, dan dia tidak tunggu pun bulan Ramadan ataupun tidak. Bagi mereka Allah Subhanahu Wa Taala itu dulu, sekarang akan datang sama. Mereka tak terikat dengan zaman. Mereka tak terikat dengan Tuhan. Bagi mereka setiap malam itu adalah Lailatul Qadar. Bagi mereka setiap siang itu adalah ru'yatullah, melihat Allah Subhanahu Wa Taala. وَزَعَرِفْتُ إِلَّا لَمْ أَرَى غَيْرًا فَلِذَلِكَ الْغَيْرُ إِنَّنَا مَمْنُوعٌ. Dan apabila kami sudah kenal Allah Ta'ala, maka pada kami yang lain itu terlarang. Kerana sesungguhnya yang lain itu tidak kami ketahui dan terlarang. Jadi ini orang yang muqarrabin, yang mana mereka sampai dalam proses sebenarnya bagi mereka
benda itu sebenarnya daripada awal lagi. Sebab tu orang dulu dia nak latih dirinya itu untuk jadi soleh kepada muqarrabin, dia start dari Rajab, nak rasa puasa, Syaban, masuk Ramadan dah biasa. Kita masuk Ramadan ni akhir tahun mesti lebih tak biasa. Sampai orang kemudian ni pula kata dia tak mahu. Dari segi pandangan tauhid sebenarnya di situ untuk mereka merasai sifat Allah SWT yang tak makan dan tak minum. Ada di kalangan sahabat Nabi yang berpuasa sepanjang-panjang tahun kecuali waktu yang haram saja, kecuali hari yang haram saja, 5 hari yang haram saja mereka tak puasa. Sepanjang-panjangnya puasa. Di antaranya adalah Allah SWT, di antaranya adalah Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Mereka hanya berbuka bila hari raya, hari fitri, hari adha, 3 hari tasyrik. Yang lain itu puasa. Sama juga dengan Syekh Abdul Jailani. Setahun tak makan, setahun tak minum, setahun tak makan tak minum. Dan berpuasa dia selama 25 tahun. Jadi ini di antara orang-orang yang muqarrabin, para sahabat. Kalau kita lihat, Masya Allah, darjat mereka terlalu tinggi berbanding dengan itu. Maka ini kita nampak dari ketiga kategori yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali. Di mana kita, kalau kita awam, tingkatkan kepada darjat saleh. Kalau darjat saleh, boleh tingkatkan kepada darjat orang-orang muqarrabin. InsyaAllah mudah-mudahan dengan niat yang ada pada kita itu Allah akan sampaikan. Baik. Jadi nak mendapat 5 benda yang saya sebutkan tadi dalam Ramadan. Perkara itu kita ulang balik. Rahmatullah, Azwaridwanullah, Muhabbatullah, Dhamanullah, Ulifatullah dan Nurullah. Itu pertama mesti taubat. Yang kedua fanaah. Yang ketiganya pada takwa itu wow. Apa dia wow? Wara'. Apa maksud wara'? Wara' maksudnya kita jaga halal haram. Innal halal bayyinun wa haram bayyin. Sesungguhnya halal itu jelas dan haram itu jelas. Wa bainahuma umurun mushtabihat. Di antara keduanya itu ada yang syubhat. Man waqa'a fi syubhat waqa'a fil haram. Siapa duduk kat syubhat, dia duduk pada benda yang haram. Ini kita kena jaga. Dan di antara sifat wara' bukan hanya sekadar benda yang kita makan, tetapi benda yang kita nak makan itu kita lihat bagaimana orang yang buatnya dan bagaimana orang yang menjual. Kalau orang yang kita nak beli makanan itu kita tengok semayang tidak, ya, itu masalah. Apatah lagi kalau makanan yang kita beli kita tak tahu ini makanan itu dari mana ni, masaknya cara macam mana. Orang yang betul nak jaga waraknya dia akan tengok. Hatta pada syubhat pun dia akan masuk di dalam pemakanan. Kenapa? Nak jaga dia punya hati. Jadi ini di antara benda yang dikatakan warak. Hatta kalau kita tengok dalam pendapat Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, kita makan ada bekas orang yang bukan Islam pun itu boleh mendatangkan gelap pada hati. Maksudnya apa? Contoh, hari ini kita suka makan kat kedai mamak contohnya kan. Kita bukan tahu sebelum kita makan bekas kita tu siapa makan. Allah Alam kita tak tahu. Mungkin orang yang suruh kita tu bukan Islam. Dia maksud tak apa, memang dari segi syaratnya sah, tak ada masalah. Tapi dari segi warak, dari segi warak, kalau itu juga boleh mendatangkan gelap. Jadi orang yang nak jaga warak, dia kena betul-betul menjaga hukum maka Allah Ta'ala. Dan takkan duduk dia pada yang syubhat. Sana Allah Ta'ala sendiri ketika mana diberikan kepadanya itu susu oleh hamba yang memang dia bagi duit, dan susu itu dibeli di kedai, di pasar. Kemudian apabila susu dibawa kepada dia pun minum. Tapi ada satu benda yang tidak senang pada hati. Ini kata orang yang memang dalam hatinya itu ada nuh. Dan biasanya dia akan beritahu, dia akan tanya kepada hamba dia dari mana dia dapatkan susu. Pada hari itu terlupa dia tanya kepada tersebut. Akhirnya dia pun minum. Dan bila dia minum, dia tanya balik kepada hamba dia, dari mana kau dapat susu? Daripada orang yang biasa kita beli di pasar. Maka dia waktu itu nak orang mengatakan, mari kita pergi ke tempat tersebut. Pergi ke tempat tersebut, jadi dia ajukan persoalan, di mana kau dapatkan susu?
Yang menjual mengatakan, aku dapat daripada kambing yang aku beli sendiri, dan aku perahkan susunya. Lalu Abu Bakar As-Siddiq mengatakan, dari mana tempat kau dapat makanan kambing-kambingmu? Maka dia pergi ke tempat tersebut. Rupanya tengok kambing-kambingnya dijaga itu bukan hanya makan di tempat yang disediakan, tapi sudah makan ke kebun orang. Ada unsur syubhat kat situ. Lalu beliau pun mengorek-akan terburuk, dikeluarkan apa yang ada buruk itu. Dan akhirnya beliau berdoa kepada Allah, ya Allah, ini saja yang mampu aku lakukan, yang selebihnya itu aku serahkan kepada Engkau, ya Allah. Ini yang kita katakan orang. Kita kalau orang bagi kat kita ni martabak, ada tak dia tanya? Tengok saja Allah barik lana fi Yalah, memanglah kalau kita tanya itu memang satu masalah untuk kita kan. Dah orang bagi itu termakan kan. Tapi hakikat di sini bila nak jaga warak, ya Allah, bukan senang, bukan mudah. Cukup bab mata ni. Nak jaga warak dari zaman ni dalam bab mata. Bila kita turun dari Bukit Istiwangsa nak pergi ke kedai sama orang. Dalam kita nak pergi ke kedai, terus saya kata pergi kedai lah. Mungkin kita nak pergi masjid tu. Berapa banyak aurat manusia yang nak kita lihat. Itu syubhat. Yang memanglah pandangan sekali itu tidak menentang Rasul. Tapi kalau pandangan sekali itu yang berpandangan, kan? Ini masalah. Kerana dalam hadis Nabi SAW menyatakan pandangan kita kepada kecantikan wanita itu sahmun min siham iblis. Dia adalah merupakan satu panah dari panah iblis. Man tarakaha azaqallahu min ta'mil ibadah. Yang siapa meninggalkan perkara itu, Allah akan bagi pada kita itu kemanisan ibadah. Rupanya kita tak boleh pucuk sembahyang, kita tak boleh rasa lazat baca Quran, kita tak boleh nak puasa dengan sungguh-sungguh. Rupanya sebab pandangan kita itu tidak kita jaga. Rahsianya nak jaga akan manisnya ibadah itu di depan pandangan. Kita orang bukan senang. Jadi itu yang kita kena buat untuk mendapatkan perkara yang disebutkan dalam Ramadan. Dan yang terakhir adalah ikhlas. Yang terakhir adalah ikhlas. Daripada takwa, daripada taubat, qanaah, waraq, dan akhirnya adalah ikhlas. Baik. Apa yang dinamakan ikhlas? Ikhlas itu begini. Bila kita sebut tentang amalan, di antara perkara yang menjadi roh pada amalan itu adalah ikhlas. Yang kalau tidak ada ikhlas, maka amalan yang kita lakukan itu akan jadi sia-sia. Imam Al-Ghazali mengumpamakan yang dikatakan ikhlas itu adalah sesuatu yang boleh kita ibaratkan sesuatu yang macam semut yang hitam di atas batu yang hitam, di atas batu yang hitam di malam yang gelap pekat. Yang dikatakan ikhlas itu sangat susah dan cari. Karena Allah Ta'ala menyatakan dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahu-d-din. Dan tidak ada diperintahkan mereka itu melainkan untuk beribadah kepada Allah Ta'ala dan ikhlas kepada itu. Dalam sebuah hadis Nabi SAW menyatakan bahawa al-ikhlasu sirri, al-ikhlasu sirrun min sirri istawda'tuhu qalban man ahbabtuhu min ibadi. Sesungguhnya ikhlas itu adalah satu rahsia daripada rahsia-rahsiaku yang aku meletakkan ianya ke dalam hamba-hamba yang aku pilih daripada, yang aku cintai daripada. Jadi
Bila kita kata nakkan ketakwaan, nakkan kemanisan di dalam menyambut bulan Ramadan, kena ada ikhlas. Kalau tak ada ikhlas, maka di waktu itu apa yang kita buat, ibadah yang kita tegakkan tidak ada nilai. Disebutkan Rasulullah Nabi SAW, an-najwa tuhassilu al-asrar, was-sadaqatu tuhassilu al-amwal, wal-ikhlasu yuhassilu al-a'mal, was-sidqu yuhassilu al-aqwal, wal-musyawaratu yuhassilu al-ara'. Menipi itu melindungi rahsia. Dia itu melindungi rahsia. Sedekah itu melindungi harta. Ikhlas itu melindungi amal. Kejujuran itu melindungi ucapan. Dan musyawarah itu melindungi pendapat yang salah. Ya. Jadi kita ada musyawarah, insyaAllah pendapat yang kita keluarkan itu bila dilihat ada banyak sudut, dia akan betul insyaAllah. Jadi di dalam rangka untuk mencapai takwa, maka kena ada ikhlas. Kalau tak ada ikhlas, semua ibadah yang kita tegakkan tidak akan jadi pahala untuk kita, tidak akan ada nilai sebab pahala untuk kita. Nah, ini adalah 4 perkara yang mesti ada pada kita untuk mencapai takwa. Jadi kita dah sebut tadi, Ramadan itu ada 5 hurufnya. Rahmatullah, ridwan Allah, mahabbatullah, kecintaan Allah, dhaman Allah, jaminan Allah, alif ulfatullah, lemah lembutnya Allah, dan nur Allah. Maka kita sebagai hamba nak dapatkan itu, kena ada apa? Taubat, qanaah, warah, dan ikhlas. Maka apabila ada hal itu, barulah kita akan dapat memahami macam mana dikatakan ridwan Allah ataupun ridwan Allah, rahmatullah. Barulah kita akan dapat faham mahabbatullah, kecintaan Allah. Barulah kita dapat faham apa dikatakan jaminan Allah, kelembutan Allah, dan cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan barulah kita akan dapat sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, sebagaimana ayat yang kita baca tadi, ya alladzina amanu kutiba 'alaikumus shiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang beriman, diwajibkan kepada kamu itu berpuasa sebagaimana orang-orang yang sebelum kamu itu berpuasa, agar kamu itu menjadi orang-orang yang bertakwa. Baik. Jadi apakah hasil puasa? Apakah sebenarnya hasil puasa? Kalau kita lihat dalam Al-Quran, berkaitan dengan puasa ini, Allah Ta'ala menyatakan padanya itu ada satu hasil. Apakah hasilnya? Allah menyatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 186. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah menyatakan, apabila para hamba-Ku bertanya kepadaku tentang aku, fa inni qarib, katakanlah aku tu dekat. Dan dekatnya Allah Ta'ala ini, sesungguhnya aku ini sangat dekat. Sehingga kan apabila hamba-Ku itu berdoa kepadaku, aku akan mengetahui. Uji da'wah da'i tadi, aku menjawab akan seruan hamba-Ku ketika mana mereka berdoa. Maka hendaklah mereka itu berdoa kepada aku dan beriman kepadaku agar mereka itu mendapat petunjuk. Jadi nasib puasa ini sebenarnya apa dia? Untuk merasai takarub dengan Allah, merasai kehampiran di dalam Allah. Sebab itu di antara sifat Allah Ta'ala itu, dia tidak tidur, dia tidak mengantuk, dia tidak makan, dia tidak minum.
Jadi kita cuba nak tiru sifat Islam. Sebenarnya bila mana kita berpuasa, kita nak meniru sifat-sifat Allah SWT. Dan kita kena faham bahawa Allah Ta'ala itu dengan kita terlalu hampir. Qarib min hablil warid, lebih dekat daripada urat merih kita. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, lebih dekat daripada kita daripada urat merih kita. Maksudnya perintah puasa itu yang sebenarnya dia mengandungi arti kata tauhid, iaitu untuk mencari kedekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Allah mengatakan, aku menjawab akan doa hamba ketika mana aku kepada mana kita berdoa kepada. Maksudnya bila kita terdetik saja untuk berdoa kepada Allah Ta'ala, tak kira dengan kata-kata, dengan kita itu berdoa dalam hati, Allah Ta'ala tahu. Bukan waktu itu saja, tak, sebelum itu lagi. Sebenarnya di situ Allah nak kita faham dekatnya Allah Ta'ala itu, dekatnya rahmatnya dengan kita. Jadi yang sebenarnya bila kita berpuasa itu sebenarnya satu madrasah, bukan hanya dari segi syariatnya, tapi sebenarnya adalah merupakan satu pendidikan untuk kita mencari hakikat diri kita. Suatu kita kena kenal betul dengan diri kita untuk cari jalan kepada Allah. Dan kita akan kembali kepada dia. Takkan ada satu manusia pun yang akan duduk di atas muka bumi ini selama-lamanya. Kita semua akan kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita datang kepada Allah, akan kembali kepada Allah. Bukan kembali ke syurga, tak. Kita masuk syurga, betul. Tapi kembali ni kita kepada Allah. Sebab tu para ulama tasawuf menyatakan kalau kita beramal kerana nak masukkan syurga, kena takutkan mereka belum sempurna ikhlas. Kenapa? Kerana kita kena makrifat Allah. Jadi puasa itu sendiri sebenarnya adalah untuk mengenalkan kita kepada Allah Ta'ala segi hakikat. Tapi nak sampai kepada hakikat ketuhanan itu masalah. Kita kena kenal diri kita. Kita kena melihat siapa diri kita. Sebab tu kadang-kadang bila kita mengaji masalah hati saja, kita tengok diri kita ni, dia ada zahir, ada batin, ya? Zahir ni jasmani, batin tu rohani. Pada rohani ni pula dia ada akal, dia ada hati, dia ada nafsu. Dalam kitab Al-Hal Safi Karan Asyada Allah ni, pada hati itu juga disyarahkan, dibahaskan ada 7 tahapan. Pada hati manusia itu ada 7 dia punya peringkat. Yang kita kata kenal tu, yang dikatakan nak dapatkan ulfatullah tadi, nak dapatkan jinaknya kita dengan Allah Ta'ala ini, sebenarnya bukan satu perkara yang mudah. Yang kata beliau itu pertama sekali, sebagaimana disebutkan juga oleh Imam Al-Ghazali kitabnya Mishkah Al-Anwar. Pertama sekali lapisan hati itu namanya suluk. Alam nashrah la tasawwur. Itu yang pertama sekali. Yang kedua, lapisan kedua dinamakan qalb. Itu dinamakan sebagai hati. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka ada hati tapi tidak berfikir tentang kuasa Allah Ta'ala pada fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan. Pada hati mereka itu ada penyakit, Allah tambah lagi penyakit mereka. Lapisan yang ketiga itu namanya fuad. Sebagaimana disebutkan surat Najm, Allah mengatakan bakadzaba fuadu ma ra'a. Dan tidaklah yang dilihat oleh fuad itu tipu. Benar apa yang dilihat oleh fuad. Ketika Nabi SAW ditanya berkenaan dengan ahwal matiril asal. Itu juga hati. Dalamnya lagi namanya jauh. Dalamnya lagi dinamakan sebagai sir. Nur, Dan yang paling jauh sekali dalam hati namanya sir. Jadi pada hati kita ni pun ada tahapan-tahapan untuk kita kenal Allah Ta'ala. Sebab bila kita zikir, kadang-kadang dia berzikir tu dia masuk ke kepala. Kadang-kadang dia tak masuk ke hati.
Sebab kita fikir hanya dekat sudut saja, dekat kita punya zahir saja. Macam mana perumpamaan diberikan oleh para ulama? Tak masalah. Katalah mungkin kita kenal masa orang haji, memanglah kita kata kita kenal seorang yang mungkin betul tuan haji bangsawan atau rumahnya besar betul. Dan kita dinilaikan baik kepada dia itu macam mana? Nisbah baik. Kalau mana dia angkat tangan kat kita angkat tangan kat dia, itu baik tak? Itu kira baik tak? Baik lah, ya. Tapi baiknya kita itu macam mana? Kalau kita nak umpamakan, kalau misal contohnya dipanggil untuk bersama-sama kita di pagar rumah, itu kan lebih baik kan? Maksudnya bila dipanggil kita itu bersembah dengan diri di pagar rumahnya itu sudah kira baik, alhamdulillah. Tapi itu belum lagi sampai tahap di mana dia betul-betul nak kenal kita, dipanggil masuk ke halaman rumah. Itu kan dah kira baik daripada dia hai-hai tadi, bye-bye tadi. Bersembah dia dekat pintu pagar, dan kemudian dia dipanggil kita masuk ke dalam halaman dia. Itu dia kira baik. Baik. Satu hari, bukan setakat mana dia panggil kita masuk ke halaman tamannya, tapi kali ini dia panggil kita untuk masuk ke halaman rumah. Dia buka pintu masuk ke tempat dia menunggu tetamu. Kita masuk ke rumahnya, dan di waktu itu kita dihidangkan dengan mungkin air, mungkin biskut. Baik, ketika mana dia masuk ke dalam rumah, macam manakah nilaian baiknya tadi dekat halaman, dekat pagar tadi? Tentulah lebih akrab, ya. Maksudnya kita ke rumah itu lebih akrab bila mana dia jemput kita masuk ke dalam rumah. Baik. Nak istilahkan, kalau kita zikir, kalau zikir kita itu hanya di bibiran, subhanallah, Allah, Allah, tapi masih lagi datang benda-benda yang lain selain ingatan kita kepada Allah, belum lagi khusyuk. Sebenarnya itu ibarat kata kita dengan Tuhan, macam mana kita dengan bangsawan tadi itu dekat mana? Dekat mana? Kita zikir, semayang, tapi belum lagi datang khusyuk. Sebelum masih di dunia. Baik. Apabila dia dipanggil masuk ke dalam halaman rumahnya, belum halaman rumah, halaman tamannya, itu ibarat macam mana? Sudah kita fokuskan kepada, memang kita nakkan khusyuk, tapi kadang-kadang jatuh juga kita. Dalam keadaan kita nak khusyuk tu besar jatuh, kita nak takbir, Allahu Akbar, nak salat, masih lagi dalam salat kita tu masih terbayang kadang-kadang ada benda-benda yang dunia pada kita. Masih lagi teringat. Mari nak makan apa bil ayat sudah bayar belum tu? Bulan ya. Bayaran murid dah bayar belum? Sahur punya tak puasa. Kalau puasa dalam bayar ni kan. Lepas tu dia tinggal pada astagfirullahaladzim. Kita betul ni. Betul kita. Ini sebenarnya kalau kita tengok, dia seolah-olah macam dekat mana? Dekat halaman rumah. Dekat mana tu? Kalau dalam istilah hati tu, itu namakan hak. Dia berbola balik. Sebab tu kita melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam doa yang mengatakan, ya muqallibal qulub, wahai Tuhan yang membolak balikkan hati, sabit qalbi ala dinik, tetapkan hatiku di atas ketaatan kepada Kau. Maksudnya dalam hati itu dia boleh berbolak-balik. Kejap dengan Allah Ta'ala, kejap dia tak ingat Allah. Maka ini yang berlaku dalam kita salat, kejap kita khusyuk, kejap tak khusyuk. Istilahnya Allah baru jemput kita, istilahnya kalau kita istilahkan, baru belum masuk ke apa tadi, baru dekat, kalau kita ibaratkan dengan bangsawan tadi, baru dekat halaman taman. Rumah itu tak masuk ni.
Gimana kalau dia masuk ataupun dia jumpa kita masuk ke dalam rumahnya, itu namanya fuad. Bila mana kita sembahyang dari awalnya sampai akhirnya kita sudah dapat kelazatan dalam sembahyang, sudah dapat fokus dalam sembahyang, sudah dapat khusyuk dalam sembahyang. Artinya seolah-olah macam orang yang dah dibawa masuk ke dalam rumah, dia dah dapat teduhan daripada panas matahari, dihilangkan padanya minuman dan juga makan. Itu dah cukup baik kan? Tapi kata Abu Bakar kita ada lagi dalam pada tu. Pada kita sampai ke situ tu alhamdulillah. Tapi bagaimana pula kalau orang tanya, bukan hanya sekadar dibawa dia masuk ke dalam rumah, bukan hanya sekadar dimasuk ke dalam rumah, tetapi diajak untuk masak makaroni dekat dapur. Tentulah lebih rapat kan? Maksudnya nak mengenal Allah Ta'ala, dia bukan sekadar itu yang Allah sebut dalam Al-Quran tentang puasa tadi. Fa'iza sa'alaka ibadi anni fa'inni qarib. Ketika mana ditanyakan kepada manusia, kepada engkau wahai Muhammad, nak katakan aku dekat. Istilah dekat kat situ dia ada tahapan-tahapan. Dan inilah benda kita kena kenal daripada puasa kita. Bukan hanya sekadar bila masuk saja bulan Ramadan kita cerita tentang fadail, kita cerita tentang fadilat Ramadan. Kita patut berbicara tentang tauhid. Kita patut berbicara tentang ma'rifatullah. Sebab itu hak kita nak bawa sebenarnya untuk kenal diri kita. Jadi macam mana kalau kita tengok apabila dia sudah rapat dengan kita, tuan rumah tadi dia ajak kita pergi masak dekat dapur. Masya Allah, lebih rapat lagi. Nampak? Kalau dalam istilah ilmu tasawuf itu dinamakan apa tu? Bila kita berzikir bukan sekadar nampak pada hati yang dinamakan fuad, tapi lebih dalam daripada itu. Dinamakan sebagai jawf. Sebagai jawf. Macam Allah Rajul Qadran fil jawf. Dan Allah tidak menjadikan pada rongga seorang hamba itu tumbuh kecintaan. Kalau dia cinta Allah, tidak ada cinta dunia. Kalau dia cinta dunia, tidak ada cinta Allah. Ini salah satu. Jadi tahap yang keempat lebih dalam. Sampailah kalau kita tengok orang tadi itu bukan sekadar dia ajak kita masak spaghetti kat dapur dia, dia dah ajak kita bermalam di rumah dia. Itu kan lagi dapat. Maksudnya dia bagi kebenaran untuk kita bermalam di rumah. Itu lebih mesra. Jadi kata hub cinta kepada Allah Ta'ala. Itu lagi baik. Baik kan? Tapi cuba bayangkan, bukan sekadar dia boleh ajak kita tidur, tapi dia tak boleh bercerita tentang harta-harta yang ada pada dia, yang dia nak bagi kita. Itu lebih rapatlah. Ya, dan itu yang dinamakan sebagai cahaya nur. Yang kita kata Ramadan itu ada nur, nampak sampai tajani Allah Ta'ala itu sampai ke mereka itu. Bukan hanya sekadar kita melihat fadilatnya, tetapi kita nampak perbedaraannya. Dan yang lebih dalam lagi yang dikatakan sir ataupun dikatakan rahsia pada diri itu. Dan dalam hadis yang kita baca tadi, al-ikhlas syurhun min asrar, kata Allah Ta'ala, bahawa sesungguhnya ikhlas itu adalah satu rahsia di antara rahsia-rahsia itu yang terletakkan dirinya pada hati hamba-hamba yang terpilih. Maksudnya ibarat katanya bila mana orang yang dah mencari Tuhan sampai ke mereka bukan lagi duduk di taman, bukan lagi duduk di halaman rumahnya, bukan lagi duduk dekat ruang tamunya, bukan lagi duduk dekat dapurnya, bukan lagi nak dibagi bermalam di istananya, tapi sudah diwariskan baginya itu harta. Itu kita kata rapat. Jadi bila kita nak sambut Ramadan sebenarnya sampai ke mereka itu, sebab Ramadan ini adalah satu bulan di mana kita nak rasa sifat-sifat Allah SWT yang mungkin perkara agak tinggi untuk kita, tapi inilah benda yang kita kena. Bukan hanya sekadar kita membahaskan tentang fadilat, kita membahaskan tentang tauhid dan ma'rifat. Sebab itu dalam kita nak mengenal diri, yang saya ceritakan ini adalah tahap yang
kedua dalam pemahaman itu. Yang zahir kita namakan jasmani, yang batin, yang kita namakan rohani itu yang adanya apa? Yang adanya akal, hati dan nafsu. Kerana kita tidak menyampaikan kepada yang ketiga, namanya apa? Nurani. Yang dikatakan Allah terdekat dan kita bercakap itu namanya nurani. Jadi kalau akal itu ada lagi, nafsu itu ada lagi, takkan mungkin ibadah kita itu sampai ke peringkat nur, nampak cahaya. Dan ujung dalam perjalanan kita menuju kepada diri kita. Di dalam itu lagi ada yang dikatakan sebagai Rabbani, diri yang Rabbani. Dan itu yang dikatakan Allah bercakap-cakap. Itu yang dikatakan tempat di mana Allah Subhanahu Wa Taala beritahu kepada kita, aku lebih dekat dengan kamu untuk tarik bin hamil mereka dekat dengan orang-orang kamu. Lebih dekat dengan roh kamu. Dan ini yang akan kita rasakan. Baik. Jadi Ramadan sebenarnya adalah untuk kita membuka pemahaman kita, bukan hanya sekadar masalah syariat, tapi kita nak melihat kepada masalah-masalah yang berkaitan dengan diri kita. Cuma yang penting di sini, apa yang penting kita jaga syariat. InsyaAllah di situ akan terbuka pada kita akan hakikat. Dan bermula perkara itu dengan niat. Dan mudah-mudahan apabila kita ada niat, Ramadan kita kali ini untuk kita dapatkan Allah, mim, dot, alif, nun yang akan siap nur, cahaya itu, insyaAllah Allah akan kita beri jalan untuk menuju kepada ini. Baik, kita tengok bagaimana itu kisah, bagaimana seseorang yang memuliakan syariat Allah, memuliakan akan syiar Allah Ta'ala. Ini seumpama Ramadan pada hari ini kita berkumpul nak meraihkan syiar Allah Ta'ala, Allah bagi kepada beliau ini kelebihan. Cerita seorang wali Allah yang bernama Mansur bin Ahmad. Telah terjumpa sekeping kertas yang tertulis nama Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana beliau tidak mau kertas itu dipijak-pijak orang oleh orang yang lalu lalang, maka dia ambil kertas tersebut, dilipatnya dan ditelan. Ini Mansur bin Ahmad ini kebetulan dia berjalan ke satu tempat, tiba-tiba nampak ada satu kertas yang tertulis nama Allah. Dia tak nak orang pijak nama Allah Ta'ala itu pada kertas tersebut. Apa dia buat? Dia ambil dan dia lipat dan ditelan. Pada malam tersebut beliau bermimpi. Dia terdengar satu suara. Yang suara itu berkata, oleh kerana kamu menghormati nama kami, maka kami akan bukakan pintu ilmu kepada kamu. Maka selepas itu dengan kurniaan Allah Ta'ala, beliau menjadi seorang yang sangat alim. Disebabkan itu. Dan kemudian dia diberikan syahadat yang sangat berkesan pada hati manusia. Disebabkan dia jaga syiar Allah Ta'ala itu, dia bermimpi dan kemudian Allah bagi kepada ilmu. Satu ketika seorang khadam telah diberikan oleh tuannya 4 dirham untuk membeli barang di pasar. Dalam perjalanannya ke pasar, beliau teringat ada syarahan Mansur bin Ahmad, orang yang Allah beri kepada ilmu, ilham. Ya. Setiba di situ, tiba-tiba dia baru datang, baru tengokkan muka dia di situ, tiba-tiba Mansur bin Ahmad tadi berkata, ada orang yang datang ke sini dengan 4 dinar, dengan 4 dirham. Oh, apa ini? Tiba-tiba je dia kata, ada orang datang ke sini dengan 4 dirham. Maka nak tak diberikan dirham itu untuk disedekahkan kepada orang ni, orang-orang yang ramai ni, dengan aku berikan kepada 4 orang. Jadi tentulah si khadam yang ada 4 dirham ini terkejut. Sebab apa? Sebab macam mana Mansur bin Ahmad diberitahu yang dia itu ada 4 dirham. Maka akhirnya dia kata, tak apalah, saya sebenarnya ada 4 dirham dan saya akan berikan kepada kamu untuk disedekahkan kepada orang miskin di sini. Dengan syarat Mansur bin Ahmad berdoa. Maka di waktu itu Mansur bin Ahmad ambil 4 dirham itu dan disedekahkan kepada orang miskin. Lalu Mansur bin Ahmad tanya kepada dia, apa yang benar? Maka kata si hamba ni, oleh kerana ada 4 perkara yang Tuhan minta saya untuk saya beritahu Tuhan, untuk Tuhan doakan. Pertama,
saya nak minta dibebaskan daripada hamba. Yang kedua, saya minta agar Tuhan saya mengampunkan saya di atas perbuatan saya. Patutnya duit ni nak pergi barang kat pasar, minta Tuhan saya itu maafkan saya. Saya minta yang ketiganya digantikan 4 dirham itu digantikan pula dengan 4 dirham yang lain. Dan yang keempatnya, saya minta agar Allah berikan rahmat kepada aku, kepada Tuhan dan segala yang hadir di sini. Maka Mansur bin Ammar pun didoa dengan 4 perkara. Satu, supaya hamba ini dibebaskan. Yang kedua, Tuhan yang tidak marah. Yang ketiga, duit didapat balik 4 dirham. Yang keempatnya, agar dirahmati mereka dan Mansur bin Ammar yang ada di situ. Maka bila khadam ini pun dia selesai daripada didoakan oleh Mansur bin Ammar, maka di waktu itu khadam itu balik ke rumah. Bila sampai ke rumah, tuan ibu tanya, apa yang telah kau bawa? Tadi aku suruh kau pergi ke pasar untuk beli barang, apa yang kau dah bawa? Macam tak ada apa-apa. Maka di waktu itu khadam ini pun berkata, Tuan, duit yang Tuan bagi itu saya dah sedekahkan kepada Mansur bin Ammar dan jamaahnya. Saya tak apa-apa yang apa. Maka tiba-tiba waktu itu tuan yang sangat marah. Kenapa kau buat begitu? Maka dia pun cerita, khadam dia pun cerita kepada tuan ni, Tuan, sebenarnya memang saya nak beli barang. Tiba-tiba bila saya datang ke majlis dia boleh tahu yang saya bawa 4 dirham. Dan dia seolah tahu macam apa yang menjadi keinginan saya. Lalu khadam dia dengan hidup dia cerita kepada tuan. Dan bila mana dia cerita kepada tuan dia, tiba-tiba tuan dia tak jadi marah. Bahkan di waktu itu dia terasa bahawa dia dah banyak menzalimi yang kata. Dia pun dapat taubat dan maafkan. Dan apa dia buat? Dia pun maafkan khadam. Dia bebaskan khadam ini. Dan terus di waktu itu dia sujud. Dia sujud dan menangis. Dan pada esok hari dia panggil khadam yang dah merdeka, dia bagi 400 dirham. Jadi, yalah, dia dah bebas, tuannya tak apa-apa, ya? Dan dia minta untuk bertaubat sebenarnya. Dan yang ketiganya dia dapat ganti 400. Maka pada malam itu ketika tuan khadam itu tidur, Tuan yang memberikan hamba itu tidur, tiba-tiba beliau telah bermimpi, mendengar satu suara. Yang suara itu adalah suara ketuhanan. Dengan kata ini, kamu telah memberikan khidmat. Sekarang kami akan memberikan kurnia kepada. Terimalah rahmat kami kepada. Juga rahmat kepada khadam yang berdoakan agar kamu kembali kepada kami, kata suara itu. Dan kepada Mansur bin Ammar yang telah mendoakan dan menjadi wasiat kepada kamu untuk sekarang. Jadi itu cerita, macam mana seorang wali Allah dia boleh berceramah dalam keadaan dia tahu, di dalam poket khadam yang datang kepadanya itu ada 4 dirham untuk disedekahkan kepada orang yang miskin di waktu itu. Lalu dia berjaya dengan doanya itu untuk menyedarkan akan Tuhan hamba ini, dan dia bebaskan hamba ini dengan sebaik. Jadi kalau dalam majlis kita ni saya kata ada berapa banyak boleh kita infak? Untuk Sri Syahidan infak kita ni. Jadi nak ceritakan macam mana? Nak ceritakan begitulah dekatnya Allah Ta'ala dengan hamba-hamba. Begitulah dekatnya Allah Ta'ala dengan kita. Cuma kadang-kadang kita tak nampak. Rahmat Allah Ta'ala itu sentiasa bersama dengan kita, sentiasa berada bersama dengan kita, ya. Dan kita sentiasa dipimpin ke arahnya, walaupun dalam keadaan kita dilupa dan lalai kepada. Jadi kesempatan untuk sampai ke bulan Ramadan ini, daripada ayat kita baca tadi, wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Dan kita tanya kepada engkau, wahai Muhammad, nak aku katakan aku terdekat?
yang aku itu menjawab apa yang doa aku ketika mereka berdoa. Kita ambillah semoga dengan semoga Ramadan itu kita akan di dalam pemahaman kita, pengertian kita terhadap Ramadan bukan hanya sekadar untuk mendapatkan pahala, tetapi untuk kita mengenal yang lebih pahala, insyaAllah. Ya. Baik, secara kesimpulan kita buat khulasa bahawa Ramadan itu dia mulia sebab ada padanya itu 5 perkara yang disebutkan tadi, Ra, Mim, Dad, Alif, Nun. Apa dia? Ridwan Allah, rahmatullah. Yang Mim itu mahabbatullah, Dhaman Allah, Alif, Ulfatullah, dan Nun, Nurullah. Ulfatullah itu maksudnya jinaknya, lembutnya Allah yang kita, dan Nur, cahaya Allah Ta'ala itu, rahmatnya diberikan kepada kita. Dan untuk mendapatkan itu kita kena takwa. Takwa itu ada 4 sifatnya, apa dia? Taubat, qanaah, warah, dan ikhlas. Dan semua itu hakikatnya untuk apa? Untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Tazkirah Ramadan yang kedua ini mudah-mudahan menjadi bekal bagi kita dalam kita nak berdepan dengan Ramadan, dan mudah-mudahan Allah berikan kebaikan bagi kita insyaallah, dan mudah-mudahan kita berjaya sehingga ke akhirnya. Bukan hanya sekadar pada Ramadan ini, tapi berjaya kita menghembuskan nafas kita terakhir untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Kerana Nabi mengatakan Isra'in farhatan indal iftar wa farhatan indal ru'yah. Sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu ada 2 kegembiraan. Pertama, kegembiraan kerana itu buka puasa, yang kedua kegembiraan ketika mereka bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Aku lihat apa astagfirullahaladzim wa nasta'inu muslimin wa muslimat wa nasta'inu muslimin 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 wa nasta'